Teşekkür ederim. Sitta. Bandan. Zara ne? Amit aldın mı? Poğra gel, umada. Oy, oy, gidin. Evet, poğra, yıkamaya kal. Do you say? Do you say?
त्यो जुवाई चाहिँ के गर्न खोज्यो? त्यो चाहिँ बोकेको छैन? मेनी नै नपि हिउँ बराबरी जानमासतिर म त दुई डेम रे हामीलाई लगिरहेको त हुन्छ नि चेर्पाला छ कि के हो मलाई घाटा भइहाल्यो नि कैँचीले काटेर मिलाउनु छिटो गरेर
Pandere ho kya ho? Mujhe to pure khatra. Oh. Nun alang nun. Hai bisnis ni. Kau bukan bisnis mana, kau adon bisnis mana. Hai mana? लास्ट ठुलो भयो है हलो त ठुलो भ नला नि हम दुलो रछ भित्र छ ए हो र म फुटी हाल्ने हो किरे लाइछ
Jam no biru. Dulu. Saya hari okan sanjolo. Ia apal thapal lagi na. Tetapi pun buta, tetapi pun kaya alanan. Di bawah ni aku curi satu bahasa. No, bahasa macam tu tak. Enak bahasa biru tak. Bahasa biru tak di mata ni. Kasihin pakai aje. Pas kau bahas, sini jangan cakap. Kamu tiga tu cara tu aja nato. Untuk ni. Dalcin tay.